dia sukan aduan dan rungutan berganda pasar malam di kawasan Pinang yang mendakwa ada infrastruktur khas untuk mereka berniaga seperti dipaparkan dalam aduan rakyat semalam. Di BBC dikenal laporan wartawan aduan rakyat Zulfahri Syamsul Arifin. Menurut Datuk Bandar Subang Jaya, Datuk Johari Anwar, pihaknya telah menawarkan pusat penjaja bandar kepada peniaga untuk peniaga setiap hari di dataran Pucung Permai. Mereka perlu memohon kepada majlis dan kita akan melihatkan. Oh, what is the trick there? So here. Why am I also namun tidak meluluskan permintaan mereka untuk berniaga pada hari Ahad. Ini kerana terdapat aktiviti yang sama di sekitar kawasan berkenaan pada hari lain yang jarak radiusnya kurang daripada 2 km dari tapak pasar, selain terdapat pasar tani di tapak itu pada hari Sabtu dan Ahad. Pengarah Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farmer Negeri Selangor, Aida Abdul Rashid, pula menolak